produk tak pernah tipu, pelan pendapatan pun tak pernah tipu. Yang tipu orang yang datang bawa bisnes tu, betul tak? Ya? Kita berjaya atau gagal, adakah kerana syarikat? Kak, adakah kerana syarikat? Tak kan? Kita. Sebab kena ingat ya, hari ni kalau kita faham, aku nak berjaya, aku kena bertindak, betul tak? Impian besar, kereta besar, rumah besar, tindakan kecil, doa pun kecil. Boleh tak kak? Tak boleh. Saya percaya senang. Nak rumah besar, kereta besar, duit banyak, doa dengan tindakan kena luar biasa besar, betul tak? Sebab hari ini kena ingat, jangan biar kita jadi hamba duit, setuju? Biar duit tu jadi hamba kita. Kita kena pegang tagline kita, kita hamba Allah yang luar biasa. Ini kena ingat. Ya? Hari ini tak boleh buang dunia. Memang tak boleh buang dunia. Sebab Allah bagi dunia untuk ke syurga. Di dunia ni banyak kemewahan Allah, kehebatan Allah, kekayaan Allah. Ini platform terbaik. Kalau tidak, Irfan Rich tak adalah 2 bulan boleh keluar kereta Hyundai Kon. Tepukan buat dia. Orang yang peringkat awal sombong, dia siap cakap dengan mak dia, mak jangan ditipu. Geram tak kalau dengar? Lepas dia dah masuk join tu baru tahu tu. Kalau tidak tak jaga, aku buatlah sendiri kalau ikut kan. Ha, tapi sebab dia dah berjaya, dia tengok mak dia sebulan, sebulan setengah eh, 6 minggu sale 120,000. Bang, stokin bukan murah masa tu, 212 eh. Tapi kenapa dapat sambutan? Sebab kita kena pegang rezeki kita Allah yang bagi, betul tak? Kita nak sesuatu minta pada Allah, ini asbab. Tapi percaya, bila kita rely bergantung kepada Allah, confirm Allah bagi kita kaya. Sebab kita tegakkan kehebatan Allah. Betul? Kita nak cerita dekat orang, kayanya Allah, ni ha, pakai kereta besar, apa salahnya? Tengok, aku buat kerja untuk Allah, Allah bagi kereta besar. Boleh kan? Pasal apa tak boleh? Tapi kita malu. Eh, jangan cerita malu. Nak ajak orang pakai stokin, kak, minta maaf. Pakai stokin, pakai kaki kanan lah, bismillah. Eh, malu lah saat ini. Eh, tu pun malu. Saya kata, kau tak malu ke dengan Allah dari pagi kau celik mata aku yang kau bayar, betul tak? Minta maaf. Saya selalu, kawan-kawan saya, rakan Dr. Rahman, saya cakap dengan dia orang, you must be a doctor, I'm not a doctor. Tapi kau terkejut. Sebab saya kata, alang-alang kaya, biar jadi jutawan, betul tak? Setuju? Alang-alang jadi jutawan, biar rebut dunia dan akhirat, betul tak? This is what we should fight for us. Untuk kita, bukan untuk orang lain. Awak miskin ke kaya, awak berpasar, betul tak? Tapi kalau awak dah dengar peluang, awak tak berubah, siapa yang untung? Orang yang cerita tu terus untung, betul tak? Orang yang dengar tak berubah, dia akan terus rugi. They are the loser. Saya selalu cakap, tagline saya senang, a winner never surrender. Itu saja. Daripada kita lahir, kita adalah winner, betul tak? Kenapa tak guna benda tu? Ada pula jawapan dia, makcik ni dah tua. Dah tua, 180 pun makcik tak mampu nak pergi stokin. Lepas tu bersungut, sakit lutut, sakit pinggang. Makcik tak payah pening kepala. Kumpul orang saya cerita, berapa nak bayar pula kalau datang cerita? Semua kumpul pun semua nak bayar. Tak bayar. Eh, sebab ialah biasanya orang tahu kan, bila kita panggil orang kena bayar kan? Betul tak? Sebab di luar sana mereka letakkan duit segala-galanya. Rugi. Rugi. Sebab itu saya kata, ada orang kaya, betul tak? Orang kaya ni ada dua kategori, kaya atau kaya dan berkat, betul tak? Mana kita nak? Kaya dunia saja ke akhirat kita dikecam, atau kaya dunia dan akhirat kita mampu tersenyum dengan apa yang kita buat untuk Allah, betul tak? Hari ni ajak orang sihat, tahu tak? Bila kita cerita bab stokin ni, jangan ingat sebab 52.80 sen. Jangan ingat sebab 13.20 sen. Orang tu pakai saja, mula dengan kalimah bismillah, kita dapat educate minda dia. Pakai kaki kanan bismillah, buka kaki kiri alhamdulillah. Kalau dia buat 3 tahun amalan tu, siapa yang untung sebenarnya? Kita. Sebab kita buat dakwah tanpa kita sedar, betul tak? Kerja dakwah bukan setakat ustaz. Penat ustaz, 30 juta orang dia nak cover, betul tak? Kenapa tak buat? Kena berubah. Sebab hari ni kita berubah, bukan berubah biasa-biasa, betul tak? Kena berubah luar biasa. Keluar modal walaupun 180, eh tu duit tau tak? Duit 180 tak cukup, boleh pergi umrah ke? Tak. Tak boleh. Di MXP 7 minggu
bisnes dengan kau, akak ni jutawan. Perhatian pula jutawan ke tidak, kau nak kaya ke tidak. Senang aja si jawab. Jutawan tu hak dunia, betul tak? Tapi kita kena declare diri kita. Buat yang luar biasa. Modal 200. Modal 200. 6 bulan dapat 40 ribu, okey tak? Okey. Kak, apa sangat dekat?